Oui, oh. Để đó nha dân có. Đấy, full. Đó thì rất lắm đấy nhỉ. Ủa, bọn tôi tức lắm. Chỉ có đâu, nó ta rồi không? Để kiếm ra lấy cái nào. Ui, anh lấy chết của. Má. Chịu tay mà con đi lố. Đấy, đi cô mày. Đấy, đi cô. Ờ, ok. Ờ, cô đi nha. Ê, bà thị đã cũng vào. Bà thị đã cũng vào. Ừ, to, ôi, dầm gấu dầm bắt to. Ui, dầm gấu dầm bắt to. Dầm gấu dầm bắt to. Dầm gấu dầm bắt to. Dầm gấu dầm
Ui đâu? Ui đâu? Ui họ. À. Đây đây đây. Ui. Tak faham pun. Ui. Tapi yang aku ikan aku tak buta. Kan aku tak buta je kan. Jahat. Bukan aku terkejut dia tarik. Dia tarik. Ya, ya. Okey, lek lek. Ui. Okey. Bukti kita tak kumpau ni. Sama saya aku buat ni. Ah, tak apalah, okey lah saya pun. Ya. Oh, wow, wow, mau. Minus pun. Okey. Bila? Eh, kenapa? Aku tak ketawa pun. Aku tak ketawa pun. Eh, aku tak ketawa pun. Eh, mana aku punya? Aduh, ada. Aduh ni. Oh. Ni mana? Ni jalan ni pula nak ke surut lagi. Tengah tetan. Oh. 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 Ui, tak tak lekat. Tak lekat. Aduh. Ui, fuck ni. Ah. Aduh. Ha, lah tengah aku lah. Alamak, tak mahu lagi mulut lah. Makan paling depan ni lah. Okay. Kalau jangan kuih siput ni nampak. Lambat-lambat siput tu. Kau mahu untuk mengawal dengan kuih siput tu apa? Itu mana tu? Tak mahu itu he? Mana tu? Hui, oh. Aku wah, tu. Lao, ada. Tinggi lompat tau, belak. Hok besar je lah lompat. Bukan, nak tahu apa. Hok lompat dah selalu dia pernah kena tekan, dia cegah. Dia sambak pun dah selalu dia lompat. Tak ada, tak makan lah tu. Cik mulut dah. Besar pun tak letak je lah. Tu.